Isteri bekas Perdana Menteri Datin Seri Rosmah Mansor dan Ahli Parlimen Putrajaya, Datuk Seri Tengku Adnan Tengku Mansor, masing-masing berdepan dua pertuduhan. Kesemua pertuduhan selesai dibacakan di hadapan Hakim Azman Ahmad di Mahkamah Sesyen Kuala Lumpur seketika tadi. Dan perkembangan terkini di sana, kita bersama Syahril Sarapudin. Syahril, silakan. Baik, terima kasih Nolela di studio. Saya masih lagi berada di Mahkamah Sesyen Kuala Lumpur untuk membawakan fakta kes mengenai pertuduhan ke atas empat individu melibatkan Datin Seri Rosmah Mansor, Datuk Seri Tengku Anan Tengku Mansor, Datuk Rizal Mansor dan juga Datuk Tan M. Boon. Dan secara keseluruhannya, proceeding yang berlangsung di Mahkamah Sesyen Kuala Lumpur hari ini telah pun selesai. Tertuduh Datin Seri Rosmah yang ditemani oleh suaminya Datuk Seri Najib Tun Razak telah pun meninggalkan Mahkamah Sesyen ini kira-kira pada jam 4.30 petang lalu di pintu utama. Tetapi Datuk Seri Tengku Anan Tengku Mansor dan juga Datuk Rizal dan Datuk Tan N. Boon, kami tidak pasti sama ada beliau masih berada di mahkamah ataupun sudah meninggalkan perkarangan Mahkamah Sesyen ini kerana wartawan yang berada di hadapan ini tidak melihat kelibat ketiga-tiga mereka. Cuma yang saya nak kongsikan adalah secara keseluruhannya hari ini Datin Seri Rosmah berhadapan dengan dua pertuduhan kes dan beliau diikat jamin dengan wang jaminan RM1 juta dengan seorang penjamin. Beliau hari ini kami dimaklumkan membayar wang jaminan sebanyak RM500,000 dan bakinya adalah dalam tempoh 7 hari. Di samping pasport antarabangsa beliau juga diserahkan kepada pihak mahkamah. Bagi pertuduhan ke atas Datuk Seri Tengku Anan Tengku Mansor, juga dua pertuduhan ke atas beliau dan beliau juga diikat jamin dengan wang jaminan sebanyak RM1 juta dengan dua orang penjamin. Dan pertuduhan-pertuduhan bagi Datin Seri Rosmah dan juga Datuk Seri Tengku Anan Tengku Mansor akan disebut semula pada tarikh 12 Disember 2018 bagi kedua-dua mereka. Baik, bagi Datuk Rizal sendiri, beliau hari ini diikat jamin dengan juga wang jaminan bernilai RM1 juta dengan dua orang penjamin dan kes yang melibatkan Datuk Rizal Mansor. Beliau hari ini dalam proceeding dituduh sebanyak empat pertuduhan secara keseluruhannya dan kes beliau akan disebut semula pada 29 November 2018. Dan bagi Datuk Tan Eng Boon pula, sebanyak dua pertuduhan dibacakan ke atas beliau pada hari ini dan beliau diikat jamin dengan nilai wang jaminan sebanyak RM700,000 dengan dua orang penjamin. Dan Datuk Tan perlu lapor diri dengan SPRM setiap bulan di pejabat yang terdekat dan pasport beliau juga tidak perlu diserahkan, tetapi aku janji apabila beliau hendak ke Singapura perlu lapor diri seminggu sebelum perjalanan. Itu yang dimaklumkan oleh pihak mahkamah. Dan kes untuk Datuk Tan ini akan disebut semula juga pada 12 Disember 2018. Jadi itu antara fakta kes melibatkan keempat-empat pertuduhan yang telah pun selesai dibacakan di Mahkamah Sesyen Kuala Lumpur pada hari ini. Jadi itu saja yang saya dapat kongsikan dari Mahkamah Sesyen Kuala Lumpur. Kita kembali bersama Nurlila di studio.